betul-betul lag ah. Enemies ahead. Ini Daniel. Kenapa kau pergi sini, Daniel? Ndu. Okay. Cari B, pas cari B. Woi, ini ada pancak gila. Astaga. Gila, land squad, land squad. Babi hutan tuh lah. Oh my god. Ah. Dari kalah nih hari ini. Daniel, sini Daniel. Tolong siapa? Ya. Hai, time si boy. Perempuan. Jangan guys, kita parah itu guys. Mana El? Masih lagi. Watch out. El depan gue. Watch out. Ah. Okay. Siap. Healing. Bang, rata ka bang? Bang, mampus ka bang?
I'm out. Need ammo.